in 500. Lapan tujuh minit, kita nak tengok berapa lama. Sebab yang EcoFlow Datamax sistem hanya menggunakan mesin sahaja. Yang untuk EcoFlow River 2 Pro, untuk grinder, water pump and so on lah, lampu semua. So kita start. Okay, so kita buka dari luar je. Okay, so sudah on. Okay, dia akan colak ini untuk start up machine. Okay, so yang itu yang akan membuang voltage yang kita guna. So sekarang dia akan memasukkan machine lah. So yang lain tu nanti sekejap lagi baru kita buat. Guys, kita boleh pemandi. So ni ada toilet, ada shower, ada rack ni. Ini paling best. And then dia sangkut. Oh, mahal dua. So toilet sangat bersih. Bersih-bersih guys. And then dia ada jamban terus. Maksudnya 2-in-1, tak payah pening kau nak tukar-tukar jamban, nak tukar mandi. Oh, okay. Ni lampu solar, tapi dia slow sikit. So kena bawa lampu sendiri, headlight. So jom kita mulakan coffee. Usual kalau dekat campsite, tolong tutup semula pintu selepas korang masuk tandas, sebab tak nak binatang masuk. Okay, Daisy, Daisy. Okay, thank you. Don't forget to tell daddy to pay me. Bye, thank you. Tutu, where's your daddy? Where's your daddy? Wah, biasa dalam camping ni dia orang akan bagi makanan. Terima kasih lah. Susah kita dapat makan. Sepuluh 21, dia 10.30. Pukul 11 lah, dia 10.30. Okay, 10.30 dia dah tinggal 41% je. Kita dah rehat sekejap. Rehat sekejap lah. Kita nak pergi lepak jap. Breakfast. Tadi kita dapat ni. Lengkap tu sekejap. Wah, bestnya. Banyak dapat. Terima kasih. Kita bagi dia pinjam je. Pinjam pinggan ambil satu. Ambil balik. Dia buat konten je sebenarnya. Arif. Okay, how taste the chocolate ice? Nice. Nice? Delicious or not? Delicious. Delicious or not? You like my chocolate? Ice. Okay, saya tengok. Okay lah. Okay, laju lah. Mi, you pakai bateri apa? Charge. Mari. Tengok. Ini yang atas solar. Uncle. Oh, itu solar. Atas 250 volt. Lepas tu. So, I boleh buat. Ini lah aircon mah. Oh, gila lah weh. Ini betul. 12 volt. Dalam sini power bank. Wish, 600 amp. Boleh charge. Microwave semua boleh guna ni. Hello. Semua boleh thank guna. Thank you, Uncle. Oh. Saya tahu donat manis. Perlu you pun manis. Okay, senyum sikit.
Hey, so you pay me with your money. Wow. How you get your money? We sell fruit today. Get down glove box. Glove. Ah, sini ah, okay. Somebody got multiple tool or not? Yang bawa ke player. Sister got coffee. Misal lah, misal lah. Memang betul-betul merajuk kali ni. Aish, dia buah hati. Boleh ambil tv. Semua ada ni. Tempatan kita tiba-tiba. Ni kat quarter shot. Ada banyak. Ni suasana pagi ni. Anti bagi. Thank you anti tau. Dah nak pergi mana ni? Aku mana mangkuk? Weh, tadi kan kita mana nak booking mangkuk? Satu, dua, tiga. Tak cakap pun tiga mangkuk. Tak, dua je mangkuk. Cita nak kongsi je. Tapi makcik punya, opah punya. Aduh, makcik ni pakai lalang move pula makcik. Makcik ikutlah sekali. Makcik buah hal lah. Konflik untuk mangkuk laksa. Kak Nik, takkan satu je kak ni. Bawa lah dua tiga mangkuk. Apa pun tak apa. So kita pagi ni kita ada laksa pula. Ya Allah, aku dah penuh perut aku ni Mas. Hi. Next job. Kita tu ambil gambar aku nanti. First, slowly ya, slow ah. Okay. Ini take it. Yeah, the big one. You know, this one can sell for what?